Okey, assalamualaikum sahabat-sahabat semua di rumah. Hari ini kita berada dekat area Brooklyn, Westminster Road untuk kedai breakfast dan lunch lah. Kedai makan dekat area ni, iaitu nama kedai dia Milk and Honey. Kedai dia sangat menarik, milik orang Turki. Jadi makanan dia halal lah. Okey. Sekarang kita masuk kedai ni, tengok apa yang kita nak order bersama tetamu jemputan kita pada hari ini. Lemak, ramai orang. Ya, kena beratur dan order makanan dulu. Okey, dan ini dia kita punya tetamu jemputan. Hari ini ada Rauda, Uzi dan Atoy. Oh, ya, ya. Atoy dia lain sikit hari ini sebab dia dah baru potong rambut. Dia ingat orang tak tegur dia saja. Okey, lepas tu ni kedai dia, Milk and Honey. Awak kena ni. Ni dia punya kitchen dia. Kitchen dia kecil gila. Awak kitchen dia. Ada masak fries. Ramai orang. Ha, ni sesi tangkap gambar pula. Tak habis. Ini dia sambil tunggu makanan. Sambil tengok pertandingan robot. Pertandingan robot live. Takut sikit nak pergi live hari ni. Okey, kita punya makanan dah sampai. Itu adalah orange juice. Okey, cappuccino. If you want enough water. Yeah, our food is here. Me? Oh, look at the pastrami. Oh my god, it's so huge. The biggest pastrami in the world of pastrami. Besar gila. Terbaik ya. Oh, I love the bread. It's so crispy. Ni dia rye bread. Look at that. Rye lah. Tengok tu. Tu baik weh. Oh tak. Okey je. Eh, nanti okey je. Okey, baik. Jadi Atoy tengok jelah Atoy eh. Baik. Atoy tak makan, Rauda pun tak makan. Kolesterol. Dengan salad dia bagi. Apa lagi dia taruh? Apa ni panggil? Onion, ada onion. Ada salad. Oh, ada. Oh, terbaiklah weh. Macam ni $18 kalau makan dekat kedai Cats $28. Ya. Jom tengok, take picture of this. Oh, terbaik. Look at that. Tengok. Oh. Nice. Wait. Kasuka. And ketchup. Okay. Yeah. Thank you. Yeah. Oh, look at that. So nice. Wow. Ayuh, dah apa tadi? Saya suka. Tak dengar. Oh, betul tak? Huh? I guess so. Jangan kalam dia ni. It's okay. I'll take it. Woo! Telur ni. Ini pasangan. Buat apa tu? Buat apa tu? Pasal kami. Okay. Oh my god. Nak nah, satu tak? Ambil. Okay. Pastrami. Lembut gila. Lembut gila. Oh ya. Tu bahasa. Rasalah ni. Tak sama. Kita punya tak makan lagi nak ambil orang punya. Happy. Tangan kaki kiri pula. Astagfirullahalazim. Okay. Dah baik lah. And dia tak masin macam dekat Cat. Rasa lagi sedap ke? Dia pun sama juga. Oh, dia ada pastrami juga? Lain sikit. No. Dia seorang bukan. Ini steak kan? Tak, dia kata steak. Tapi ini bukan steak kan? Steak. Oh, really? Tapi dia slice juga. Oh, dia slice. Kalau steak dia tak masin, dia masin. Tak ada tak? Ha. Ni. Okey. Ha. Ha. Kak sabar ni.
so juicy. Go. Sekejap. Kenapa makan macam tu? Kenapa tak makan macam jahe? Orang putih tak makan jahe. Jadi tak medium. Oh, terbaik. Okay, kita dah habis makan kedai ni. So, apa review makan kedai ni? Lauda? Okay. Penuh perut. Dia makan apa? Dia kan. Secret dia jangan rasa tamak. Bila tengok menu tu, fikir-fikirlah untuk share. Because dia big portion. Menang. Oh, ni tengah menang robot. Menang tadi? Menang. Okay. Ini dia muka kegembiraan ibu dan ayah. Ha, tadi macam kalah eh. Tapi dia menang. So, korang makan apa tadi? Cerita sikit. Tak ingat dah. Oh, dia tak ingat dah. Okay. Jangan lupa like dan subscribe YouTube channel Jejore USA. Assalamualaikum. Ah, ni bungkus ni banyak lagi.